Saya dah bagi apa format ledger. Okey. Saya dah bagi format ledger. Awak tak apa, kalau belum print pun tak apa. Kita boleh gunakan kertas A4 lah. Awak kena buat T banyak-banyak tu. Yang ini yang ini saya akan beri awak punya ni eh. Saya akan beri nota kejap lagi, saya masuk dalam WhatsApp ya, nota tu. Okey. Nanti awak beri alamat eh, alamat. Sebenarnya saya beri nanti yang buku accounting tu lah. Untuk yang pelajar hospitality, saya dapat modul kan. Ada bab yang tak masuk, saya akan tambah sebagai lampiran nanti ya. Kalau boleh lah, saya mohon supaya minggu depan saya dah boleh post lah. Minggu depan cuti kan, saya dah boleh siapkan. Okey. Buku ni dah ada, cuma saya nak kena hantar. Pelajar pun ada berapa. 4 kali. 4 kali. Dan which kita ada yang saya dahulukan yang dah letak lama dulu, yang kemudian tu saya akan print baru, ada yang sebab dia lebih tunjuk tu. Tunjuk tu saya akan ni lah. Jadi rasanya awak okey lah, awak dah buat dalam masa yang tu. Sebenarnya saya cubalah sebelum chapter baru tu, saya cuba buat macam ini supaya awak masih lagi dalam radar lah. Kalau tidak, belajar-belajar ada tendensi nak meniru. So awak jangan meniru, tolong yang meniru. Yang meniru, tolong itu je lah. Kalau tak buat, tak apa. So ni baju bayi saya ni. Jumaat ni. Lama kita tak pakai. Okey, kita silakan Aiman Hakim ya, Aiman Hakim untuk yang lain tu Saibah ni untuk tukar gambar eh. Juga Dewi Rafiuddin Azadi masih lagi berapa kali dah dia kata. Okey Rafiuddin, awak baca lah Matia. Rafiuddin eh. Okey, Fridin baca Fatihah. Dan nanti dua lagi, sama-sama. So awak niatkan, kita niat sama-sama supaya pahala surah Fatihah ni kita sedekahkan pada kedua imam kita eh. Sama ada yang masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Okey, sila maksudnya awak kena niat dan serta keluarga, adik-adik, jiran semua, kawan-kawan. Sama ada awak suka tak suka, ampunkanlah dosa dia. Dan juga jangan ada berdendam. Seterusnya, bagi guru-guru bersyarah sentiasa berhubung baik. Makanya kalau jangan ada prasangka buruk. Dan seterusnya, kita doakan supaya kehidupan kita hari ini akan dirahmati serta dipermudahkan hari ini, hari esok dan seterusnya. Okey, kita silakanlah kemudian kita baca pada yang tepat ni. Terima kasih eh. Nampak, sorry saya ada macam awak sekali lagi, sebab saya tadi terlalai sekejap. Sekali lagi. Ia kan nak mulu, cepat kan? Cepat. Ia.
Okay, 90% lah. Wairil Naan Amdu jelaskan ni. Okay, nanti awak bentukkan. Yang lain okey eh. Yang lain okey. Nanti gambar bila tu, nanti tukar gambar. Awak saya tak tahu langsung tau gambar awak, muka awak. Saya tak tahu. Oh. Ataupun awak WhatsApp saya gambar awak. Eh? Yang tak ada Nusaibah ni pun. Okey. Jadi okey. Jadi mungkin awak rasakan saya buat lambat-lambat ni kan. Lambat sebab situ yang paling penting. Cara lain mungkin dah laju ke depan. Awak jangan risau benda tu. Nanti pandailah saya. Lepas, kalau yang ni sangat lambat. Kalau ni awak tak boleh buat debit kredit. Awak memang tak boleh nak ni. Eh. Memang tak boleh go on. Tapi tak apa yang tak datang ni. Ada yang pelajar tak datang hari ni. Jadi kalau nanti kalau awak letak nombor alamat awak, sebenarnya nombor telefon eh. Nombor telefon nanti saya akan copy paste lah. Sebab saya kena takkanlah saya kerja awak, kerja saya nak type nombor telefon. Saya kena buat dalam sistem. So nombor telefon tu awak kena pilih. Kalau nak beri maklumat ni, saya kena tunjuk Akilah tu. Dia dah pergi alamat dan oh, no, Akilah duduk ni eh. Selangor you. Oh, Selangor. Tidak. Oh, okey. Hey, Ampang pedang, Ampang. Sorry, saya buat sedikit. Ampang sebenarnya duduk situ tu. Laman Kosas, saya tanya. Awak pernah dengar kan? Laman Kosas, Ampang. Haa, yelah. Saya pernah dulu praktikal kat sana. Menyewa sana lah. Semua memori saya 20 tahun, 25 tahun yang lepas. Eh. Awak bulan lahir ya. Kehidupan ini memang ada dia punya ni. Imbau-imbau kembali tu. Sebab tu saya adakan YouTube kalau awak tengok nanti. Kalau awak dah 20 tahun ni ke hadapan ni awak tengok balik. Mungkin YouTube masih ada lagi ya. Eh. So awak boleh tengok balik saya lah. Mungkin saya dah tak meninggal ke. Ataupun awak pun dah meninggal ke. Cucu-cucu awak beritahu lah ni syarang kalau contohnya dia anak-anak awak syarang itu rasa saya lah kalau YouTube nanti hubung lah bagi kita ajar okay. Suka betul tengok YouTube dia, budak pun suka dia sebab apa dia akan kekal lah okay. Sekejap saya akan masukkan dia punya WhatsApp group dan awak punya dia kan. Sebelum tu jadi sementara tu awak boleh buat ledger T account ni. Eh? Yang tu kalau tak ada tu.
Kita ada ledger and drive balance. Okay. Semua ini saya memang yang lepas pun saya dah beli. Tapi yang ini sebenarnya yang teknik terbaik. Saya dah beri dalam WhatsApp kan, nanti dia loading. Sebenarnya teknik terbaik ialah awak kena, kita kena tulis eh. Kalau boleh awak kena ada kertas A4. Dan kalau awak dah salin yang dah print aja pun boleh. Kalau tak salin tak apa. Kertas A4 kalau ada lah. Kalau tak ada guna kertas test pad tu. Okay. Okay. Jadi saya dah tu awak boleh nota tu lah. Situ banyak lah pasti banyak eh. Kita doa lah supaya kita dapat habis. Boleh habis, boleh habis. Eh, kita usahakan leja dan drive balance sekali. Sebab saya akan beri contoh yang sikit saja. Dalam contoh 3 lurus niaga saja. Eh, 3 lurus niaga saja untuk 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 ya. Jadi okey. Saya akan guna PowerPoint ni. PowerPoint tu dan sebenarnya saya akan padam lah dia punya tu. Saya akan tulis. Apa yang saya tulis tu kalau boleh. Apa yang saya tulis tu kalau boleh lah. Mesti boleh. Awak boleh semua kan. Nanti dan kalau tu saya akan beri jawapan nanti. Ya. Untuk jawapan yang soalan tadi tu. Yang sebelum tu pun saya beri jawapan ni kan. Memang saya kena tunjuk dah. Kita tu pada ledger eh. Sebab ada satu lagi yang kotak tu. Kotak tu di, sebab ini untuk prepare awak untuk test. Ada kotak. Ada kotak tu. Jadi saya nak tanya awak. Awak yang untuk tentukan debit ni awak masih guna tak yang bila ini bertambah debit ini berkurang kredit ada guna tak? Nah, itu memang bagus. Kalau contohnya tak ada, maksudnya kalau kalau awak tak guna itu. Sementara tu awak tengok beri masa 5 minit ni. Sebab kebetulan lah kat situ tak ada slide tu. Tengok tajuk ada tapi slide dia tak ada. Macam lah.
Nah, dan lagi ingat saya nanti yang okey, saya jumpa. Saya akan guna whiteboard eh. Microsoft whiteboard supaya nampak dia punya ni. Dan Microsoft whiteboard tu saya akan berilah yang saya curi contoh-contoh tu saya akan buat juga ya. Jadi dari yang nota yang saya bagi tu itu sebagai yang untuk hari ni punya ya. Untuk hari ni punya saya akan guna nota tu dan traveler ya. Dan saya akan gunakan dan saya nak letakkan muka saya sekejap ya. Dan kalau awak nak punya tu, kena tengok, awak kena buka ni sekejap. Full screen boleh tak? Full screen.
Boleh tak buat full screen? Awak klik kat situ gambar yang gambar yang saya sedang klik. Lepas tu yang full screen ni. Full screen. Okey dah eh. Dia kena ada. Jadi okey. Jadi saya terus pada ni ya. Nota tu. Jadi awak hari ni akan belajar ledger. Senang saja. Ledger ni lebih senang. Paling senang lah. Sebab dia teknikal. Ledger and tribalance. Kalau boleh, boleh tak awak buat? Kalau yang tak ada benda ni. Ledger ni. Yang tak ada ni. Yang saya buat hantar semalam tu kan. Ledger. Kalau tak ada buku ledger pun. Kalau boleh awak buat kertas A4. Kertas A4 kosong. Kertas A4 kosong. Awak kena buat. Kena buat gini. Kita sama-sama buat ya. Kena bersama-sama buat. Account ni. Jadi saya tak saya boleh guna wali tapi tak boleh lah wali kita takut pula saya di dalam ya. Tak guna wali lah eh. Saya guna ni boleh tak? So ini buat T account ni eh. T account. Ya pula macam-macam. Buat T account boleh tak? Yang ini buat 8 baris ya. Eh? Ini 8 baris. Jangan jangan orang kata minta maaf ya. Saya memang kalau guna buat perkataan jangan terdekut lah. Dan untuk belajar ni jangan terdekut. So 8 baris ikut dia kata saya eh. Setiap dia buat 8 baris eh. T account. Boleh tak buat sekarang? Satu kertas A4 tu. Contohnya kalau kalau ni satu kertas A4. Tiga lah. Tiga ataupun empat lah. Ini satu kertas A4. Penuhkan ni eh? Boleh kan? Eh? Kalau saya tunjukkan. Kertas ni nak buat sekarang, buat sekarang tu buat okey. Satu dua buat T ambil kalau boleh nampak buat sekarang boleh tak? Kalau yang dah ada ledger, kalau dah ada ledger tengah buat. Okey. Boleh. Okey, good. Very very good. Jadi dalam bab ni kita akan belajar apakah itu ledger. Awak dah buat general-general. Awak dah buat general. General-general. Okey. Sekarang ini. Awak nak belajar ledger. Daripada general. Awak buat general-general. General arm. Buat ledger. Dan daripada ledger ni. Saya bila sempat lagi ni.
Jadi yang ini awak baca sendiri sebab tak perlu faham. Tak perlu. Dia sebenarnya asalnya jurnal. Jurnal tu yang paling penting. Dia, sebab awak masukkan je. Masuk yang ledger. So kita ada jenis yang ni yang yang ini ialah yang ini yang apa orang kata ni yang ada yang saya beri format ni. So kita ada particular folio ni awak abaikan eh. Boleh tak saya abaikan saya terpangkar. Folio tu terpangkar lah tapi memang ada lah. Nanti kalau ini apa pula folio awak tanya pula. So abaikan lah. Folio ni macam rujukan buku surat eh. Rujukan. Rujukan. Ada ni format ni tapi kita akan gantikan sebagai T sebab dia yang tengah ni ada T ni sebab dia sama ni date. Date. Lagi apa? Particular. Particular. Folio. Folio. Amount. Amount. Okay. So yang ni yang tengah ni T lah. Masuk T account ni. T lah. Ha ni. So, tarik kat kiri sekali. Particular ni, let's face it. Particular ialah account ni. Particular ialah account. Dan ada satu lagi dia guna kaedah ni, kita tak belajar lah. Ni, debit kredit dia sebelah kiri macam journal. Tapi ni tak belajar ni, ni macam, ni biasanya kalau awak tengok, kalau ledger account awak, college bagi dalam bentuk ni eh. Tapi kita belajar bab ni lah. Tapi sama je. Ya. Yeah. Okay. Yang ini paling penting. Yang ini kalau boleh. Kalau ada buku ledger. Ini contoh format dia. Ini contoh format. Ini contoh format dia. Kita ni nama account. Ni name of account ni. Ni name of account. Account lah. Account name. Oh. Ni account. Yang account yang awak buat tu lah. Cash, bank, semua. Ni pun account. CD. Kita ada CD. Nanti saya akan ajar. CD ialah carry down. Sementara BD ialah apa? Brought down. Brought down. Bukan beruk, brought eh. Salah sebutlah CD ataupun dalam bahasa Melayu dia ialah hantar bawah. Hantar bawah. BD lah apa? Bawa bawah. Bawa bawah. Okay. Kadang-kadang disebut sebagai CH. CH. BH. So, kena ingat ni lah C carry down. Bawa ke bawah. Dan BD sebagai breakdown akan bawa ke tahun 8. BD ni nanti akan jadi ni lah, tahun 8 ni. Tak apa, yang ini awak jangan risau. Kita akan melalui ini banyak juga lah. Banyak juga. Okey, itulah ni. Okey. Nanti saya akan tengok pada contoh contoh soalan. So yang ni debit-debit ni jangan-jangan awak baca dulu lah. Sebab akan keliru lah. Kenapa debit kan. Sebab saya dah beritahu debit apa kredit apa kan. So nanti kita tengok je. Kalau daripada jenis debit tu masuk kat debit nanti eh. Jadi dia ni account ni debit mesti sama dengan kredit. Imbang, dia imbang lah. Macam awak buat general kan, debit sama kredit.
Dia ada gambar ni, gambar apa, penyukat dia. Ini contohnya accounts kat sini. Kalau di account, kita akan buat sini account dan sini jumlah dia. Okay? Sebab debit dan sebab kredit. Itu pun awak kena boleh baca sendiri. Cuma saya akan beri illustration yang paling penting ni. Sebab awak dah belajar ni kan. Awak dah belajar ni, ayah ni. Ayah ni kita buat sendirilah. Kita buat sendiri, kita buat sama. Kita buat sama, sama. Okey boleh tak ya? Yang ni kita buat sama, sama. Kalau boleh ya, kalau boleh macam mana ni? Awak ambil gambar lah. Yang ni ataupun saya tak payahlah, saya akan masuk dalam grup ni. Yang ini paling penting. Sebab awak dah ni, dah pernah buat ni. Okey. Ya, awak dah buat. Ini awak boleh ambil gambar lah. Ambil lah gambar. Eh? Ambil gambar saya tu kan. Yang tadi quiz awak kena semua kena hantar lah. So, sementara tu saya tengok jawapan-jawapan dia. Further, banyak orang tu further lah. Kalau kau further mana ada. Wah, ni buat saya ajar. Okay. Alright. Saya akan yang ini. Ini yang basic yang awak kena bawa ke mana-mana lah. Sebenarnya awak kena buat sendiri pun. Kita buat pada awal. Okay. Yang ni. Jadi 1 Januari, kalau general dia 1 Januari eh. General eh. General macam mana nak buat general. So saya tak payah ajar kenapa debit kredit eh. Boleh eh. 1 Januari, Januari 1. Kalau general, Januari 1. Awak buat sama dalam buku jurnal. Boleh buat sama. Laila invested RM10,000 cash to start the business. So debit apa? DR. Saya buat debit. Ramai debit DEBIT. Sama dengan DR. Eh? Debit cash. Kredit apa? Kredit capital. Berapa ribu? RM10,000. Boleh tak ni? Alright. So. Dia akan gariskan. Lepas tu Januari 2, Januari kekal gitu. Tulis dua sini lah. Okay. Company paid insurance. So, debit insurance expenses eh. Rasa ramai dah betul ni. Credit cash. Cash berapa? RM100. Okay. Lepas tu, kita garis. Awak kena buat. Jangan awak tengok. Okay. Ya, yeah, kena buat. So, yang 4 bulan
Debit apa? Kredit apa? 4 bulan ke company purchase equipment. So debit apa? Equip. Bukan. Kalau macam awak purchase untuk aset, awak dahulukan aset eh. Kalau purchase untuk barang niaga, awak tuliskan purchases. Tulis eh. RM2,000. Dan cash duit keluar kan? RM2,000. Yang ini penting. Ah, ini penting ni. Kalau salah ni salah reja. Okay. Saya busu untuk awak eh. Merah, hitam. limit apa ni? Company loan from bank. Cash eh. Nah, awak beri cash lah sini. Yang ini saya berapa dia semua satu account cash saja, cash at bank lah. Ataupun cash at bank eh. Berapa? RM20,000. Ada nak sampai masa ni. Kredit apa? Loan. Ini cepat masa ni. Okey, saya beri 5 minit untuk awak selesaikan ni. Bukan selesai lah, maksudnya awak siapkan jurnal ni. Siapkan jurnal ni. Nurul Ain sedang buat ke? Nurul Ain Syira, Yusra, Yusaiba, Akilah, Nurul Aiman Haziq. Dah siap Nurul Aiman Haziq. Masuk dalam buku jurnal dulu eh. Kertas jurnal lah. Satu buku surat boleh eh. Awak masuknya sebelah kiri dan kanan eh. Contohnya sini jurnal. Sini jurnal. Ini leja. Ada dua kertas. Boleh eh? Dua kertas eh. Dua helai kertas. Satu helai untuk jurnal. Satu helai untuk leja. Ini kertas pertama. Boleh eh? Ini kertas pertama. Kertas pertama. Kertas pertama boleh A4. Saya sarankan awak guna. Ada guna pensel jugalah. So setakat ni ada dah siap, Alia dah siap, saya cakap dah siap ya. Okey dah ya. Okey, okey. Maksudnya yang ni kalau yang belum tu rasanya awak dah. Okey, saya bagus juga saya guna ni. Saya guna apa nama? Whiteboard ni jadi. Awak anggap je lah. Ya ni kanan gini lah. Terbalik je jauh. Jauh gila ni. Baik jugalah ni. Lebih kecil lebih besar eh. Ni. So ni terbentang luas untuk leja. Okay. Leja ni awak kena buat macam saya suruh buat tadi. Ni ada berapa account awak tengok, awak perhatikan. Kita ada berapa account sini. Satu cash. Capital dua. Insurance tiga. Cash dah ada eh. Cash dah sama ni. Right. Lagi satu apa? Equipment. Cash dah ada. Cash dah ada. Dan satu je. Loan. Lima. Ada berapa account yang berbeza eh? Ada berapa account berbeza? Sila jawab. Ada lima. Jadi kalau kertas A4 awak. 8 baris mungkin dua muka lah. Jadi saya kata jangan kedekut sangat. Jadi sini saya akan buat untuk awak 5 account ke sini. Satu. Awak jangan ikut saya. Saya perhatikan jangan kedekut eh. Jangan kedekut.
Jadi awak besar-besarkan lah. Ni satu. Di account eh. Di dua. 8 baris eh. Jangan ikut saya. Saya ni boleh besar-besarkan ni. Boleh besar-besarkan ni punya tiga. Eh. Lagipun saya nak nampakkan awak dalam satu muka. Empat. Okey. Ada lima sini. Kita boleh mengkrisik pula ya. Dah siap lima akaun, lima tak? Ini lima rumah atau lima akaun. Boleh eh? Awak ikut cara saya tau. Jangan awak buat satu-satu. Jadi awak dah tahu. Ini cara pertama, ni jenar. Yang kedua pas senaraikan akaun. Yang ketiga, berapa akaun tu. Ikut cara saya. Buat awak baru belajar. Saya pun buat macam ini. Oh, ya Allah Akbar. Sorry lah yang business document tu awak dah hantar kan. Saya terima kasih lah awak dah hantar banyak. Dan awak kalau boleh awak share kat grup je lah. Yang tu awak share kat grup je. Nanti orang lain nak tengok kan. Sebab yang lain-lain tu supaya dia share kat grup je. Kita buat satu grup yang sama supaya yang lain tu tak. Dia boleh tahulah untuk urus negara yang lain tu. Nanti okey, nanti lepas cuti lah semua eh. Kita akan bincang macam mana nak selaraskan. Dah siap ni? Okey, saya akan buat yang ini warna biru lah dia tukar eh. Semua ni akaun ni warna biru eh. Pertama lah akaun cash. Ni nombor satu ni. Ni urus negara pertama eh. So, kita buat urus negara pertama lah. Dia ada tarikh sini. Januari 1, debit. So, awak kena tahu sini adalah apa? Sini adalah debit. Kiri adalah debit dan kanan adalah kredit. Tetap awak tak boleh ubah eh. Ini tetap. Macam awak, rumah awak. Ni macam rumah lah. Ni rumah awak. Ini rumah Yusra. Ni rumah Nusaibah. Ini rumah Akilah. Ni rumah Nur Inshirah. Okey, dia tetap kat sini. Kalau dia debit sini, debit kat sini. Tak ubah-ubah lah. Kekal sajalah. Contoh nombor jalan rumah awak dah jalan sebelah kiri. Dia tak boleh bertukar jalan sebelah kanan. Dia bakal situ lah. Tapi ada rumah sekarang ni rumah berpusing. Rumah berpusing ada lah. Kat berita, rumah berpusing. Dia rumah pusing. Esok ngadap matahari. Lusa ngadap ni pula. Belakang matahari dia pusing. Tak. Tapi yang ini, kes ni, dia tetap. Okey, dia tetap eh. Alright, dia tetap. Jadi, awak kena ni lah. Yang ni, so second step, awak buat debit kredit. Okey. So, kita ada debit sini eh. Dan kita ada ni account. Ni nama ni apa ni? Ni semua ni nama account. Ni semua nama account. Jadi kita tu lah. Ni berani ni. Kena berani eh. Kita kena tengok. Cash. Sini adalah cash. Ni agak berani lah. Lepas tu akaun apa? KP. Sebab nak berani guna pensel lah. Guna pensel. Account ketiga lah apa? Insurance. Akaun keempat ialah apa? Equipment. Akaun kelima ialah apa? Akaun kelima adalah loan. So, saya minta jadi sebaik waktu nama awak boleh. Eh? Nama awak dekat chat. Eh? Kita tak nampak nak panggil nama tu. Okay. Loan. Dia nama penuh. Eh? Dekat ruangan chat tu. Supaya nanti saya akan copy paste untuk kehadiran. Dan kalau ada berlaku, I can first loading. So, awak dah ada tu lah. Dekat kehadiran awak dekat chat. Oh, awak tu dia ruangan chat sekarang. Okay, nak kira dah buat. Okay. Okay, sekarang ni awak dah buat pukul 11. 11 terbelah lah. Tu 11 betul-betul habis eh. Habis. So, sebab saya rasa banyak juga saya nak buat ni. Ni dah siap belum? Ni dalam satu, dua muka surat lah. Dua muka surat kertas A4. Awak nak buat satu muka tu, apa lah. Saya pun tak tengok kan.
satu muka. Tapi yang bagus, yang paling betul adalah dua muka lah. Sebab kita ada lima akaun ni. Satu muka, tiga akaun. Lapan baris. Ini kena pastikan dia ada lapan baris. Dalam kertas testpad awak ada apa? Lapan baris kan? Lapan baris. Sini lah. Maksudnya sekarang ni rumah kosong. Akaun ni rumah kosong. Yang awak nak masukkan dalam rumah tu ialah apa? Kerusi ke, aksesori, surat. Apalah nak masukkan. Sekarang ni rumah kosong. Awak nak masukkan lampu. Nak letak kat mana? Sofa tu, almari tu nak letak kat mana? Sebelah kiri ke, sebelah kanan ke. Itulah ya. Rumah ni dah ada. Cuma ni rumah. Ini rumah Yusra. Saibah, Akilah, Nurin Syirah, Aiman Hasij. Ada lima buah rumah. Awak nak letakkan barang-barang ni banyak tau. Barang-barang tu banyak. Barang-barang yang untuk diletakkan banyak. Nak letakkan kepada lima buah rumah ni. Nak pergi rumah siapa? Rumah Yusra ke? Saibah, Akilah, Nurin Syirah. Okay. Ni Aiman Haji nak letak. Jangan salah letak. Itu contohnya contohnya tentera eh. Awak nak pindah rumah. Ni satu ni semua tentera ni nak pindah rumah. Semua ni kena pindah. Daripada Johor pergi ke contohnya ke Sabah. So barang-barang semua masuk. Bukan Sabah, ke Perak je tu. Barang semua masuk satu lori yang besar, truck. Okay. Semua buat campuran tu adalah tag nama. Jadi kita nak masukkan barang-barang itu ke rumah masing-masing. Dalam hal ini kepada akaun masing-masing. Jangan tersalah lah ya. Dah siap belum? Sila nyatakan. Aiman pun tukar nama lah. Kalau tukar gambar tak nampak. Juga Dewi. Akilah okey. Akilah tak okey. Isra pun macam okey. Isra lah yang okey tadi. Juven Rats ni dia sama gambar dia. Dah siap? Guna mikrofon ke? Tak ada. Okey dah. So, kalau belum siap, beritahu belum siap. Kakak saya bukannya Superman yang boleh tahu awak. Superman tu yang boleh tahu awak apa. Superman eh? Superman boleh tahu tau. Wah. Dia boleh tahu kat negara mana dia, tempat mana yang ada berlaku apa. Kegaran ke, curian ke, pergaduhan. Saya bukan, saya tak tahu. So, pertama ialah cash. Cash, ni cash eh. Cash sebelah mana ni? Cash. Sebelah apa? Pandai. Sangat pandai. Cash ialah, yang ini awak tak payah tanya. Kenapa debit dah tak payah, tak payah. Awak just, ni je. Macam contohnya, awak kat dalam lori tu ada barang-barang. So orang lori tak akan tanya ini barang ni mahal ke, siapa punya ke. Dah memang kat situ kan, memang dia punya. So dia masukkan akaun cash sebelah mana ni? Ini awak kena faham. Ini step dia. Ini cash sebelah mana? Sebelah debit. Ni debit kan? Betul tak? Ni debit kan? Ni cash kan? Betul tak? Cash dengan debit kan? Betul tak? Okay. Tarik dia senang. Tarik. So sebelah debit, so awak di sini Januari apa? Januari 1,
Dan awak tulis apa? Awak tak boleh tulis cash juga. Jangan tulis cash. Salah. Okey, salah. So, saya padamkan. Kenapa? Kita cari account yang kawan dia, pasangan dia. Iaitu apa? Pasangan dia apa? KP. Capital. Okey. Oh, canggihnya tu. Ada syarat gitu. Ada syarat gitu eh, bagus awak tanya. Syarat dia memang memang gitulah. Okey. Okey. Klik kat awak dia, awak tulis nilai dia berapa? Yang ni semua RM kan, ni sebelah selepas tarikh, awak ingat eh, lepas tu account kan, lepas tu RM kan. Berapa jumlah dia? 10 apa? 10,000. Awak jangan takut. Semua ni dah ada jawapan. Eh, dekat buku tu. Sekarang ni awak tulis. Kena tulis. Sebab awak yang buat. Yang buku tu saya yang buat. Yang masuk esok awak. Eh, okay, 10,000. Ni maksudnya awak dah apa? Kalau yang paling jahat sekali awak dah. Oh, jahat. Truk lah. Kalau kat drama tu. Kenapa potong? Dia dah dipindahkan eh. Jadi kalau awak nak contohnya orang yang buat lori tu dia potong lah tu dah. Okey dah pindah. Lepas ni kata dia hilang lah apa. Tak ada lah. Okay. So dah settle. Yang kedua ialah apa? Yang kedua. Yang kedua adalah capital. Eh? Yang kedua adalah capital. Kan? Sebelah mana capital ni? Sebelah mana capital? Ni account capital. Sebelah kredit. Tarikh dia bila? Januari apa? Januari 1. Awak nak tulis apa pasangannya? Cash. Pandai. 10,000. Tak apa kalau awak terlepas. Dia ada video kan? So, dah settle. Ni jahat lagi. Potong. Dah settle lah. Dah settle. Okay. Tak tengok lagi lah. Jangan tengok lagi. Lepas tu kan senang kan? Lepas tu apa? Lepas tu apa? Insurance. Okay? Insurance. So, insurance sebelah mana? Insurance. Debit. Sini lah. Insurance sebelah debit. Awak pergi tengok akaun apa? Pergi ke rumah insurance ni. Kat sini. Insurance. Okay? Insurance sebelah mana? Sebelah debit. Dan pasangan dia apa? Tarikh dia apa? Januari 2. Dan awak nak tulis apa pasangannya? Cash. Ya? Yeah? Benci betul saya tengok yang ni. Ya? Yang ada-ada C dia tu automatic O ni. So, cash berapa? 100. Ni cash. Eh? So, dah. Potong lagi. Awak jadi. Oh, jahat lah. Potong kepala dia. Habis. Orang kata tembak orang. Tembak pam mati terus. Tak payah tengok lagi lah. Alright. And then cash. Yang ini agak susah sikit. Cash tak susah mana pun. Ini adalah account apa? Account apa? Account cash. Account cash. Sebelah mana? Sebelah kredit. Jadi awak terus satu baris eh. Satu baris yang sah. Sama kat sini. Yang paling atas lah. Jangan awak kat sini pula. Macam zigzag-zigzag. Awak jangan ada tinggalkan kosong. Jadi awak tulis sini sebagai akaun apa? Pasangan dia lah apa? Insurance sebelah mana? Sebelah kredit. Okey, betul tak? Awak tulis sini sebagai apa? Insurance. Sebanyak berapa? 100 pun 2 bulan lah. Saya macam gini lah. So awak dah jadi orang jahat lagi. Tembak dia mati. Sas. Okay, potong lah. Potong kepala. Okay. Selepas itu apa? Yang ini tugas awak. Boleh tak? 5 minit je saya beri masa. Sebab kita ada tugas lagi. Nak tutup akaun pula kan. Yang 4 bulan awak buat. Boleh?
4 bulan awak buat. Saya dah buat untuk 1, 2. Cubalah. Tapi saya akan buat. 4 bulan awak buat sendiri. Guna pensel lah. Guna pensel. 5 minit. InsyaAllah kita habis ini untuk leisure dan travelers ya. Tapi syaratnya awak buat ni. Dah. Okay, good. And then, kita akan buat yang equipment. Ni semua saya dah potong kepala. So, equipment, dah saya tengok. Sekarang belum potong kepala lagi equipment. Equipment sebelah mana? Equipment sebelah AB. Oh, mak kau. Ke mana boleh lah ke sini pula dia. Oh, okay. Kena cakap juga benda ni. Tapi best juga ni sebab dulu dulu kalau masa kelas, sorry ya, masa kelas memang saya masuk saya hangin betul lah budak ni. Dah lah tak lambat. Selalu tak datang. Tak tahu benda David Kedik tapi yang ni awak tahulah David Kedik kan. So kalau tak datang tak apa awak boleh tengok kan. Okay. Pelajar ni kalau, kalau tu yang disalahkan pula syarahnya dah tak faham eh. Ulah ini. debit equipment. So ni account equipment. Ni equipment kan? Sebelah mana? Sebelah mana equipment? Sebelah debit. Debit eh. Okay. Tak cantik sorry tapi saya ada yang cantik saya print out dia. So oh gila ni. Kejarian masa ni. So 4 bulan cash RM2,000. Kadang-kadang disebut kalau RM2,000 orang kata contohnya saya buat sini sekejap RM2,000 kadang-kadang orang sebut sebagai 2K eh. RM2,000 ni 2K. RM2,000 RM11K eh.
Okey, dah potong kepala lagi. Kita tengok lagi. Lepas tu akaun apa? Cash sebelah mana ni? Salah tak apa, tu kena teruskan. Tu yang kena teruskan. Salah tak apa. Yang lain buat anda betul. Eh? So cash sebelah mana? Sebelah create. Kredit. Sebab tu bila salah jenis, salah semua. Ha, itu salahnya. Eh? So sini pasangan dia ialah ni 4 bulan. Equipment. 2, berapa ribu? 2,000 ringgit. Ni potong kepala. Potong habis. Okay. Dan last kali, debit cash. Perhatikan eh. Account cash. Account cash. Dia account cash. Debit. Ya. Yeah. Berapa ribu? 20,000. 20K. Tulis loan. 10 bulan. Okay. Dan last kali, dah tak habis. Ni pun potong kepala. Last kali akaun loan. Nah, loan kat sini ada lagi kan. Nah, sebab tu penting tu. Jadi, ini berapa ribu sebelah kredit eh. Ni kredit, ni debit. Okay. 10 hari bulan. So, pasangan ni lah cash. Dia adalah berapa? 20 ribu. Oh, dah settle. Pindahkan. So sekarang masa kat saya eh 10.37 tau. 10.37 kita ada video 2 minit. Dah siap belum? Ha, ni lah dia punya akaun dia. Cantik sikit eh. Ha, ni. Capital. Ni lebih cantik lah. Dah contoh tak apa. Dia boleh buat kemudian. Ha, lepas tu awak nak. Ha, ni account dia. Cash account ni. Saya tegangkan sekejap saja. Bukan sekejap. Nanti saya akan tunjukkan tadi. Ini mungkin awak tak faham. Sebab yang ni ia lebih kepada apa. Ha, ni. Cash account tadi. Awak sekarang. Yang ni ha, susah sikit. Awak dah buat sekadar ni. Sekadar yang ni lah. Ni, ni, okey dah. Boleh eh? Tapi saya akan tunjuk nanti. Ni saya nak tunjuk dia punya format je lah ya. Boleh eh? Lepas tu, awak akan, ni semua dah alif. Jadi awak tak balance tau. Jumlah sini debit dengan kredit. Balance tak? Sini berapa ribu? 30 ribu. Dengan berapa ribu? 2,000 serah 100. Okey. Ha, ini 30,000. Ni. Allah. RM30,000 dengan berapa ribu? Sebelah debit berapa ribu? RM30,000 sebelah kredit adalah apa? 2,100. Jadi beza dia berapa?
27,900. Itu beza dia. Kalau kalau contohnya pemberat ni, dia tak samalah. Dia tak, jadi dia kena samakan. Beza dia apa? Yang sebelah debit adalah RM30,000, sebelah kredit adalah RM2,100. Beza dia ialah tak sama RM27,900. Yang ini yang ringan ni. Ni berat ke tak? Ni berat. Ini ringan. Ah, okey. Cari sini berapa? Yang berat sini berapa? 20 berapa? 27,000 apa? Eh, ni berapa jumlah dia? 30,000. Yang ini adalah apa? 2,000 apa? 2,000 100. So, beza dia ialah apa? 27,900. Nak samakan lah. Satu 30,000. Satu lagi berapa? 2,100. Macam mana nak samakan? Awak tambah berapa sini? 27,900 supaya dapat 30,000. So, kalau awak nak tambahkan, ini dikenali sebagai apa? Balance CD. Ya, kat sini lah. Pada tarikh akhir, Januari 31, hujung bulan. Pada hujung bulan yang ini dinamakan apa? Balance CD. RM27,900. So, balance BD sini pun sama. CD ni sebelah mana? Sebelah kredit. Tak semestinya sebelah kredit. Kadang-kadang dia sebelah debit kalau dia kurang. Balance CD ni di tempat yang kurang ataupun ringan. Okey. Lepas tu awak pindah kepada balance. Lepas tu awak tutupkan. Tutupkan. Jadi nilai dia dah sama berapa ribu? RM30,000. Betul tak? Sebelah kiri dah RM30,000. RM30,000 dah sama lah. Dari sini RM30,000. Yang ni RM30,000. Dan balance BD awak bawa ke tak ke depan. Yang ni sebelah kredit. Ni kredit. Dan BD ni sebelah mana? Kalau CD kredit, BD dia sebelah D, debit. Kalau CD kredit, so BD adalah debit. Okey. Kalau CD debit, BD adalah kredit. Beginilah. Dia pindah ke bawah tahun, maksudnya bulan hadapan. Okey. Bulan hadapan iaitu ni Januari jadi Februari 1. Tak apa, saya akan ulang yang ni dalam yang kita buat tadi. Kita guna contoh yang contoh tadi yang awak buat ni. Jadi satu orang kata satu cabaran kat saya untuk saya selesaikan. So, ini saya kira dah potong habis tadi. Kita akan fokus kepada ledger. Saya akan pakai guna pen merah. Saya akan guna pen merah untuk tutup akaun. Okey, yang ni saya besarkan. Okey. Ini cabaran kat saya sebab saya tak kasih ruang 8 baris tadi kan. Tadi awak ada 8 baris. Okey, kat sini warna merah. Okey. So, awak akan tutup akaun sini lah. Tutup akaun. Tinggalkan satu baris kosong kat sini. Boleh tak? Tinggalkan satu baris kosong. Dan yang besar, awak pilih dulu yang besar berapa ribu? 10,000 tambah 20,000 dah 30,000. Dan samakan kiri dan kanan, 30,000. Okey. Dan seterusnya, yang ringan kita buat sebagai Januari 31 sebagai balance apa? Balance CD. Berapa ribu sini? 30,000 tolak 2,100 tadi berapa? Kita tolakkan. 30,000 tolakkan dengan
7,100. 27,000 apa sini? 27,900. Dan Februari 1, sama je partikular dia, cuma tukarlah sebagai balance BD berapa? 27,900. Okey. Itu cash. Cash yang paling susah dan dia dah settlekan. Okey. Seterusnya kalau apa? Account capital. Account capital. Capital ni agak berserabut sikit sebab ini dia tutup account dia sebagai apa tu? Kalau kalau tinggal kat sini senang je. Saya buat cara mudah. Kalau ada satu account dia tak ada account lain, kita akan buat macam gini ya. Balance apa ni? Ini sebagai balance. Buat terus sini ya. Februari 1. Buat sama je. Cuma tukar gini je. Balance Februari 1 balance apa? Balance BD 10,000 kredit eh. Terus buat sini je. Senang je. Kalau ada satu je. Kalau macam cash kita ada dua, ada empat. Ataupun ada tiga. Debit kredit ada dua dengan dua. Jadi dia kena ni lah. Ni balance BD. Kalau insurance, awak buat Februari 1 sini, balance apa? BD berapa? Serah. 100 buat buat gini. Jadi tahulah. Yang pentinglah balance BD eh. Kalau dia tunggal, tak ada akaun-akaun lain kat situ. Equipment pun sama. Awak di sini Februari apa? Februari 1 balance apa? Balance BD 2,000. Inilah. Dan loan. Loan ni awak boleh buat dua cara lah. Cara pertama tadi, yang tadi tu terus. Ataupun saya tunjukkanlah yang cara yang panjang-panjang tu boleh juga. Sama ya. Sama. Jadi sini tinggalkan satu. Jadi sini berapa ribu? 20,000. Sini kosong kan? Ini 20,000 ya. Sini sini kosong 20,000. Jadi mana yang ringan? Dekat debit. So, awak di sini balance apa? Balance CD 20,000. Yang ini balance apa? BD 20,000. Okay. Ini boleh. Ataupun mungkin cara yang yang rasa ringan sikit, yang mudah. Tapi untuk bila ada berlaku satu je tau. Bila ada berlaku satu saja, satu saja tak ada debit kredit. Hanya kredit ataupun debit. Awak di sini boleh atau eh. Atau. Awak buat sini akaun loan. 10 cash kan. 20,000 dan balance BD ni Februari 1 eh. Februari 1. Balance BD 20,000. Buat inilah. So kita dah settle untuk ledger account. Dan seterusnya saya akan buat try balance. Try balance yang paling mudah sekali. Try balance awak buat satu muka surat baru boleh tak? Satu muka surat baru. So, jadi yang kita ada lagi 10 minit lagi ya. 10 minit lagi untuk saya buat try balance.
Habis juga ni dah ni. Apa itu yang tadi bau siap? Ibu suruh buka sudah ya. Ayolah. Suruh dia minum ni juga. Bukan aku tu tanya yang kau tak tahu dia. Ayolah ya. Okey, kita dah hampir habis. Kita dah hampir habis dan seterusnya kita akan buka trivalence. Ini satu buku sub baru boleh tak? Trivalence. Buat macam ni, dekat buku jurnal pun boleh. Kalau kertas A4 pun boleh. Trivalence dan terus awak tulis sini debit, sini kredit. Yang sini kalau boleh awak tulis sini ialah balance BD. Okey. Dan kita senaraikan akaun. Apakah akaun-akaun kita ni senaraikan akaun ni? Trivalence dah senaraikan akaun. Iaitu akaun apa? Cash. Lagi apa? Capital. Insurance. Equipment. Dengan apa? Dengan loan. Yang ni agak masalah susah. Bila tak balance tu, orang cari. Jangan sampai gitulah. Tak balance, biarkan saja. Eh. Balance BD ialah apa-apa. Awak tengok yang balance BD eh. Haa ni. Balance BD kita berapa sini? RM27,900 sebelah mana tu? Balance BD. Kita tengok balance BD eh sebelah mana? Ia adalah sebelah mana? Sebelah debit. Okay. Sebelah debit. Berapa ribu? RM27,900. Capital. Capital sebelah mana? Capital. Sila jawab. Capital sebelah mana? Kredit. Berapa jumlah dia? Apa jumlah dia? RM10,000 kan? Di 10, balance BD ni kan? Balance BD. Sebelah mana? Sebelah kredit. Berapa ribu? RM10,000. Insurance. Sebelah mana? Sebelah debit. Berapa ratus? RM100. Equipment. RM2,000 sebelah debit. Dan loan. Ialah berapa loan? Loan sebelah apa? Akaun sebelah mana? Balance BD dia. Sebelah kredit berapa ribu? RM20,000. Okay. Dan awak akan dapat jumlah dia ialah apa ni? Mesti balance ya. RM30,000. Okey, nanti awak cuba buat kat rumah. Cuba buat kat rumah. Sementara saya record nantilah. Saya beritahu saya malam ni kot. Lepas ni saya terus ada khas sikit. Dia dah balance sebanyak apa? RM30,000. Mesti balance lah kiri dan kanan. So ada senarai account. Debit ini awak ambil daripada balance apa? BD eh. BD pada awal bulan. Tahun bulan depan ya. Eh. Yang ada balance BD lah yang saya sebut tadi. Balance BD ni. So yang ini balance BD dia RM10,000. Okey, dari sini kita dah tengok yang insurer ni balance BD sebelah debit pindah. Yang 10,000 kredit kan.
Valen BD. Lepas tu yang ni Valen BD equipment 2000 ini. Ha, loan. Ha, 27,900 yang ni eh. Sebelah debit. So ia bergantung pada balance. Balance B, BD. Okay. Ada pertanyaan tak sebelum kita tutup ni? Lagi 5 minit lagi. Mesti ada pertanyaan punya. Sebab kita dah tak sempat. So awak cuba dulu eh. Dengar-dengar. Awak cuba dulu yang soalan yang saya dah WhatsApp tu. Cuba dulu, cuba dulu, cuba banyak kali. Banyak-banyak kali, banyak kali buat mula 3 jawapan. Lepas tu tutup jawapan. Lepas tu buat sendiri. Okay. Dia ada dalam awak punya ni. Dia ada dalam buku ni. Jawapan ni ada dalam ni. Semua ada. Dalam saya punya. Ni. Pun kita ada contoh soalan yang lain pun ada. So yang ni lah. Ni yang paling cantik ni. Musa 65 ni. Contohnya equipment kat sini lah. Dia ada dalam buku jawapan tu. Ya. Dalam saya dah kasih tu. Sebab tu nanti saya akan bagi yang ni lah. Bawa tu. Kalau minggu depan kot punya ada, cuma ada yang saya nak tambah untuk chapter UTM sebenarnya yang tak ada, contohnya 5-4, Life 4, tu je kot ada, lagi lah yang tambahan ya. Accounting assumption. Okay, jadi yang ni lah kita ada yang dalam saya punya PDF tu ada jawapan. Yang apa yang saya ajar tadi semua ada dalam PDF pagi tadi saya dah tu dalam chapter ni lah. Kita dah habis chapter ni. Awak buat yang ni banyak kali eh. Dalam ni banyak kali Yang ni yang kita bincang ni. Lepas tu bila awak rasa sudah selesai, hari ni lah awak selesaikan ataupun minggu ni, nanti saya akan beri satu soalan eh. Satu soalan untuk sebelum test. Kita ada test soalan macam ni. Satu soalan yang untuk awak buat sendiri dulu. Boleh eh? Saya nak katakan, saya nak respon awak kata boleh dulu, boleh tak? Boleh tidak? Faham tidak? Oh. Okay, baik. Terima kasih. Nanti saya akan